FSA itu adalah bertujuan untuk membolehkan ahli KWSP untuk membuat permohonan awal pengeluaran bersyarat umur 50 tahun atau 54 tahun. If kerajaan membenarkan pengeluaran KWSP itu, ia akan menjadikan menjadikan simpanan di hari tua setidaknya berkurangan. Perdana Menteri ada mengeluarkan statement yang madah seramai 6.7 juta ahli KWSP berusia di bawah 54 tahun mempunyai simpanan kurang daripada 10,000 atau kurang setakat 31 Disember. Memperkenalkan FSA 2 tu kiranya bukan directly-nya beri keluarkan macamnya, tapi kita orang perlu bayar balik kepada untuk benda itu. Sebab ia adalah lebih kurang macam pembiayaan, bukan pengeluaran daripada akaun sendiri. Maksudnya kita perlu bayar balik. So pada masa yang sama, ahli perlu membayar ansuran bulanan seperti mana ditetapkan oleh institusi perbankan. Setakat tu ada dua IGIT bank, institusi bank yang menyediakan perkhidmatan tu ialah MBSB dan BSN. Apa syarat-syarat untuk permohonan pengeluaran 50 tahun tu? Yang pertama, orangnya mestilah ada ahli KWSP dan belum mencapai umur 55 tahun. Warga negara Malaysia, permohonannya hanya sekali sahaja. Permohonan tu mungkin tak dah apply, yang dah lulus si boleh dibatalkan, kecuali mun orang yang memohon itu individu ahli KWSP itu meninggal ataupun permohonan itu telah habis bayar, pembiayaan dah habis bayar. Dan amount simpanan minimum adalah RM3,000 dalam akaun 2 KWSP. Ada something yang kami jelaskan tu si sama kah ataupun macam benar kah daripada bahina tu. So kita boleh rujuk balik kepada laman web KWSP. Ataupun kita boleh pergi ke KWSP untuk tanya lebih lanjut. 5 cabaran ekonomi yang dikongsikan oleh PMX kita recently ya, during in February, during the belanjawan. First, bebanan hutang. Okay, menurut PMX, okay, negara hutang negara menjangka 1.2 trillion ataupun 60% daripada keluaran dalam negara kasar pada tahun ini. Kedua, kemerosotan pentadbiran negara. Okay, PMX membangkitkan isu tabir urus yang lemah. Ketiga, ketidaktentuan ekonomi dunia. Keempat, disebabkan ketidaktentuan ekonomi, negara kita menghadapi cabaran keempat, pelaburan yang belum pulih. Apabila no work, no job, cabaran kelima. This is closest to us. Cabaran kepada kita sebagai rakyat Malaysia. Ekonomi itu sebenarnya ialah satu ilmu. Ilmu sains sosial yang mengkaji macam mana manusia menggunakan faktor-faktor pengeluaran yang terhad bagi mengeluarkan barangan ataupun produktiviti yang terhad bagi memenuhi kehendak keperluan dan kehendak manusia yang tidak terhad. Inflasi itu maksudnya kenaikan harga barang secara total, secara menyeluruh. Faktor kenaikan harga barang itu yang pertama yang sebut kenaikan harga minyak. Okey, faktor yang kedua yang sebut sebagai penawaran permintaan melebihi penawaran. Faktor ketiga ialah pengurangan subsidi